Sekarang si Sebang Nurus apa? Ya Sebang Nurus sudah mami dari UKB. Bohan hang kena ridam. Orang kau bayang semang nurun nanti. Bohan kau mana dah ikut? Nana aku mau bayar. I love you. I love you too. I love you too. Esibang bilu de, sengra sitlani metekan de. Serjung bagus sitlaya kita. Gus sitlaya ni azudit hari ini tu pula. Yo hai, gusam kufur ni zebu kudapia. Garbwnai Bubli, temurusi zana, angkara metai. Audition malai dengan mati malai. Amper mampu langsak. Eh mentela, nonga ang kentela, nonga ang mendela, nunggu ba ang aktor gazila. Bung Maruda. Maka Sri Rabung ne, jalai bung lai. High school pas kalam khanai kham khaya, bima bipe ko sakuhu na hanai mula. LP kamu pas kalam kagumu nang. Nai didem, metai ni mohi mazun derhan hanai, bemul gau zebuan gaya. Neng zeblai bu, bebat rakuk gusolaki. Sanai sanse hor hor se. Ini kan angga besi baga diri dem. Kerba bikas supaya hendak hanai. Barlang soma miti mana. Ang dah bunuh kau bawa ke sudem. Ang ni deng perempuan mitel, neng ni mudah dah habtan ini dong. Terbaik di TV telah dengan kau rais lain dunia kali. Mas! Angsing syur bagi yang gilgit. Sana-san melalui beri di tanah. Gesa malai kau ni gesa badi sesuli. Zumi DAKHA.